Selamat datang ke sesi penerokaan kita. Kali ini kita nak um kita nak lihat dengan lebih dekat uh, bahan yang anda kongsikan mengenai pengurusan kualiti dalam pendidikan khususnya dari modul HPGD2203T9 tu. Yeah, matlamat kita kita nak faham betul-betul apa maksud kualiti ni dalam konteks pendidikan kat Malaysia dan apa strategi-strategi yang ada untuk tingkatkannya. Betul. Bahan ni memang tekankan uh, betapa pentingnya sistem pendidikan kita ni berkualiti untuk masa depan negara kan. Ia hasilkan tenaga kerja global, semai budaya belajar sepanjang hayat. Hmm. Dan menarik juga, ia ada petik definisi kualiti UNICEF. Dia tengok kualiti ni secara menyeluruh. Oh ya. Yeah. Macam mana tu? Uh, dari kesediaan pelajar tu sendiri, persekitaran belajar dia macam mana, kandungan kurikulum tu relevan ke tak, proses pengajaran tu okey ke tak, guru terlatih ke, sampailah hasil pembelajaran. Semua tu diambil kira. Faham, faham. Sangat menyeluruh bunyinya. Dan ada satu pepatah dalam nota anda tu saya tertarik. Kualiti adalah satu perjalanan, bukan destinasi. Ya, yeah, itu penting. Ini terus bawa kita pada soalan asas. Macam mana kita nak definisikan kualiti itu sendiri? Bahan rujukan anda ada sebut pasal Garvin, kan? Ada lima pendekatan berbeza katanya. Betul, ada lima. Yang pertama, Transcendental. Kualiti ni macam kita rasa, kita rasa bila kita nampak susah nak ukur tapi kita tahu bila ia ada. Macam tu ke? Lebih kurang macam tu lah. Ia subjektif sikit tapi ada juga pendekatan lain yang lebih konkret macam pendekatan berasaskan produk. Okey, yang tu macam mana pula? Yang ni, kualiti dilihat sebagai ciri yang boleh diukur. Contohnya, kita tengok kadar kelulusan pelajar ke, skor ujian ke, benda yang ada nombor. Hmm, data lah kiranya. Lagi? Lepas tu, berasaskan pengguna. Yang ni penting. Dia ukur kualiti ikut kepuasan hati pengguna. Pakar kualiti juran panggil fitness for use. Fitness for use maksudnya? Maksudnya, adakah produk atau perkhidmatan tu memenuhi keperluan pengguna? Dalam konteks pendidikan, adakah ia penuhi keperluan pelajar, ibu bapa? Kepuasan mereka tu jadi kayu ukur. Okey, menarik. Jadi bukan semata-mata keputusan peperiksaanlah ya? Bukan semata-mata. Kepuasan tu pun indikator kualiti juga. Lagi dua pendekatan, ada berasaskan proses. Ah, ha, yang tu tengok pada proses penyampaian. Adakah ikut spesifikasi, ikut prosedur yang ditetapkan, macam tu. Dan akhir sekali, berasaskan nilai. Yani ni, pasal kos. Betul. Hubungan antara kos dengan kualiti yang dapat. Berbaloi ke tak pelaburan yang dibuat tu. Memahami semua ni penting sebab kualiti ni boleh dinilai dari banyak sudut, lain orang, lain perspektif. Setuju. Dan ciri kualiti tu sendiri pun berbeza kan antara produk fizikal dengan perkhidmatan macam pendidikan ni. Tepat sekali. Kalau produk, kita tengok tahan lama ke tak, boleh harap ke tak. Tapi kalau perkhidmatan, macam pendidikan, uh -uh. kualiti itu lebih pada ketepatan masa, info tu betul ke tak, layanan mesra, kemudahan fizikal sekolah tu selesa ke tak. Semua ini menyumbang kepada pengalaman belajar tu. Jadi banyak aspek lah. Okey, kalau macam tu, macam mana sesebuah organisasi pendidikan macam sekolah ke, universiti ke, nak capai kualiti ni secara sistematik. Bahan anda ada gariskan tujuh elemen asas. Ya, tujuh elemen. Ia satu kerangka kerja. Apa yang pertama? Mesti mula dengan perancangan strategik yang jelas. Hala tujuh kena tahu. Lepas tu fokus pada pelanggan. Dan menariknya... Apa dia? Dan juga pelanggan dalaman. Oh, okey. Maknanya hubungan sesama staf pun penting untuk kualiti. Sangat penting. Elemen ketiga, proses dan teknik. Kena faham proses kerja tu sendiri. Dan selalunya model kitaran PDCA digunakan. PDCA, Plan, Do, Check, Act. Rancang, laksana, periksa, tindak. Betul ia satu kitaran. Kita rancang apa nak buat, kita laksanakan, kita periksa hasil dia, lepas tu kita ambil tindakan berdasarkan hasil tu. Sama ada nak teruskan, ubah suai atau buat benda baru. Jadi, ia berkait rapat dengan elemen keempat lah kan? Penambahbaikan berterusan. Tepat. Kitaran PDCA tu memacu penambahbaikan berterusan. Dalam pendidikan, ini sangat kritikal sebab keperluan sentiasa berubah. Kualiti bukan statik, dia kena sentiasa bergerak. Betul, betul. Apa tiga elemen terakhir? Okey, ada kumpulan kawalan mutu. Ini galakkan kerja berpasukan untuk selesaikan masalah kualiti. Lepas tu, penglibatan menyeluruh. Maksudnya, semua orang dalam organisasi tu main peranan. Dari pengurusan atasan sampai staf sokongan. Semua orang kena terlibatlah ya. Ya. Yeah. Dan akhir sekali, elemen ketujuh, pengukuran. Kena ada cara nak ukur prestasi. Nak tahu kita dah capai ke belum matlawat kualiti kita tujuh-tujuh ni saling berkait. Hmm, nampak logik kerangka tu. Dengan prinsip ni semua, macam mana pula Malaysia aplikasikannya di sekolah? Bahan anda ada sebut strategi khusus ikut peringkat pendidikan kan? Ada. Untuk prasekolah dan rendah, fokus dia lain sikit berbanding menengah. Okey, untuk prasekolah dan rendah, apa fokus utama? Tumpuan dia pada uh, penyelarasan kurikulum kebangsaan tu, tingkatkan kualiti guru melalui latihan, tambah baik infrastruktur sekolah, lagi-lagi kat luar bandar tu. Penting tu dan juga integrasi ICT dalam pengajaran dan pembelajaran harian guna teknologi. Okey, untuk menengah pula, strateginya mesti lebih luas sikit kan? Ya, yeah, lebih meluas. Masih ada penambahbaikan infrastruktur, kebajikan pelajar, tapi ada juga pengukuhan kurikulum. Nak terapkan kemahiran penting abad ke-21. Macam kemahiran komunikasi, pemikiran kritis. Betul. Kreatif, nilai sivik, kualiti pengajaran sains dan teknologi pun ditekankan. Kena pastikan cukup guru terlatih, terutamanya kat luar bandar. Isu guru luar bandar ni memang selalu timbul. Memang. Selain tu, aktiviti co-curriculum diperkasa dan penglibatan komuniti serta PIBG digalakkan lagi. Semua ni, matlamat besarnya satu. Apa dia? Nak lahirkan insan yang seimbang. Intelek, rohani, emosi, jasmani. Macam dalam falsafah pendidikan kebangsaan kita tu. Memang tak, ia kompleks. Ia ya, libatkan kepuasan macam-macam pihak, perlukan proses yang terancang dan komitmen untuk sentiasa jadi lebih baik. Dinamik kan? Sangat dinamik. Strategi-strategi yang kita bincang tadi tu tunjukkan pendekatan Malaysia yang bersepadu. Sentuh banyak aspek kurikulum, guru, bangunan, kerjasama dengan komuniti. Hmm. Dan kerangka kerja macam PDCA dan tujuh elemen kualiti tu, ia bagi panduan lah macam mana nak strukturkan usaha penambahbaikan ni tapi ia usaha jangka panjang. Setuju. Mengakhiri perbincangan kita ni, jom kita patah balik pada pepatah tadi tu. Kualiti adalah satu perjalanan bukan destinasi. Ya? Ini tinggalkan satu persoalan untuk anda semua fikirkan. Bila kita lihat pelbagai strategi yang sedang berjalan ni, apa agaknya peranan yang boleh anda mainkan? Tak kiralah anda ni pelajar ke, pendidik, ibu bapa atau ahli masyarakat biasa. Macam mana kita boleh sama-sama pastikan perjalanan menuju kualiti pendidikan di Malaysia ni terus maju dan capai potensi penuhnya? Satu soalan untuk kita renungkan bersama.